Baik, selepas ini kita nak melihat cerita pagi Sarawak. Tapi sebelum itu, kita nak mengetahui apakah status terkini COVID-19 bagi negeri Sarawak. Terus sahaja bersama dengan Ridwan Mustafa. Silakan Ridwan. Terima kasih banyak-banyak Syafiqah. Betul, Rosita sudah pun bersedia di Sarawak untuk cerita pagi. Katanya ada cerita mengenai perpaduan negara, mengenai makanan tradisi. Tetapi sebelum itu kita lihat dahulu, ini statistik mengenai kes COVID-19 di Sarawak semalam. Sarawak merupakan negeri yang paling tinggi mencatatkan nilai kes positif, iaitu sebanyak 3,714 kes, menjadikan jumlah keseluruhan di kes jumlah keseluruhan kes aktif di Sarawak sebanyak 31,482 kes. 70 kes dalam ICU, 22 memerlukan bantuan alat pernafasan dan juga 12 kematian baru dicatatkan di Sarawak semalam. Ini peta negeri Sarawak, hampir keseluruhan daerah di negeri Sarawak berada dalam zon merah, iaitu lebih daripada 40 kes dalam setiap daerah. Hanya ada beberapa yang berada dalam zon kuning dan juga satu daerah dalam zon hijau. Jadi kita doakan perkembangan positif di negeri Sarawak ini, negeri yang cukup besar. Sama-sama kita berjuang untuk menentang COVID-19. Baiklah, Rosita sudah pun bersedia, katanya ada cerita tentang makanan perpaduan di sana. Silakan Rosita. Terima kasih rakan saya, rakan penyampai di studio. Selamat pagi Malaysia. Selamat pagi dan salam sejahtera. Baik, kita masih lagi dalam suasana untuk meraihkan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia akan kita raikan sambut pada 16 September nanti. Dan oleh itu, satu perkongsian yang amat menarik yang ingin saya bawakan pada pagi ini dari Kampung Mukubah di Bandar Simanggang Seri Aman ini. Bagaimana kepelbagaian budaya, tradisi di kalangan masyarakat majmuk kita ini dapat kita olah, kita adun dan kita kongsi bersama. Mungkin ada yang tak kenal, tapi saya percaya ramai yang kenal ini merupakan bakcang. Sebenarnya ini tradisi, makanan tradisi kaum Cina. Namun agak sedikit mengecewakanlah apabila tidak ramai bakcang ini dihasilkan oleh masyarakat Muslim. Saya perkenalkan, Saiful Nazri, 26 tahun. Nak tahu juga lah, Saiful penonton nak tahu macam mana mula-mulanya minat menghasilkan bakcang ini dan bagaimana latar belakangnya dulu. Mula-mula saya minat buat bakcang ni lepas saya habis belajar, saya terfikir nak mencari income. Lepas tu saya belajar sedikit-sedikit daripada mak saya macam mana cara buat bakcang, dan saya mula menjual bakcang melalui media sosial, melalui Facebook. Baik, Nazri, saya nak tahu juga sebab ini kalau melihat ini merupakan produk dari bimbingan Jabatan Pertanian. Boleh jelaskan? Sewaktu saya bermula bisnes ini, pihak pertanian telah offer saya untuk bagi bantuan macam seperti meja, kuali, kes apa semua untuk memudahkan sedikit penghasilan bakcang bagi saya lah. Selepas itu mereka telah membeli sedikit pertolongan macam packaging, stiker apa semua untuk memudahkan saya packing bakcang dan menjualnya lebih dalam Sarawak, seluruh Sarawak ni lah. Okey, itu perkongsian daripada Saiful Nazri bagaimana bakcang yang menggunakan nama Madam Chu bakcang ni, nama ibunya Fauziah Chu, betul ya, Saiful? Betul-betul. Telah mula mendapat permintaan yang agak menggalakkan daripada pelanggan, terutamanya di masyarakat kita di Sarawak ini. Di Semenanjung pun ramai juga yang minta untuk dipasarkan di Semenanjung, namun agak susah terutamanya apabila masih ada keterhatan disebabkan oleh penularan pandemik COVID-19 ini. Walaupun kita, saya sangat mendoakan agar perniagaan yang dimulakan oleh anak muda dari Kampung Hibah Seri Aman ini dapat berjaya dengan hasratnya untuk membuka kilang pengeluaran bakcang suatu hari nanti. Dan bagi masyarakat kita di Malaysia, sebenarnya sambutan Bulan Kebangsaan ini, jadikanlah makanan tradisi pelbagai kaum ini sebagai satu medium atau wadah untuk kita
eratkan lagi silaturahim dan perpaduan kita. Masyarakat Cina ni banyak makanan tradisi yang enak-enak, terutamanya wantan. Kalau kami di Bandar Semangat ini, kami panggil tu mi gulung, sebab prosesannya melibatkan kepingan wantan itu digulung. Dan ada juga masyarakat Muslim di sini, Melayu, yang menghasilkan wantan halal. Dan selain daripada wantan, makanan lain yang boleh dicuba juga oleh masyarakat kita Muslim ini menghasilkan yang halal adalah dimsum dan sebagainya. Baik, demikian saja perkongsian cerita pagi dari Bandar Simanggang Sri Aman. Dan saya serahkan kembali kepada rakan penyampai di studio. Selamat pagi Malaysia. Silakan.